Christian or to be see. So Christian or can was can zoom into a locksmith. Can zoom out to zoom now. He may check it, be not done quick and bomb on that sense to see. Or boy, Buga and the Chen and Nesna, and he comes out of the bomb. She not Muslim Quran said Muhammad ke at the end of an lai as a tea at them. What was the secret to? She never seen person here. A house had Roa. So as you have a chairman and unbound. Jora can Christian can be a me, can be a not me, be a not more of a, be a not more assisted to Alami. Later to the history, the most wonderful. Miracle in the world history, and you see, for some of the Christians, and you see, it draw for Sana, it being like today, Kanza, and Misa, and Pedro, and Sindo, it is so great, it is now, can they do, prosper, can be the Kalamazo, can no one do his own, the super person in a Tosana, and the Jamon, can it have a del his own, the part, Jing Rebuin, Suala, Jinchi can see Kriya, Zumna Ton, Mithar can see the Minikan Tegrin, Mizanaka Simzong, Marama, Suala, Suisala, and Tonga, you know it dances out, you know it dances out, can it to Suala, and Tizoroa, Mithijan Ziaman, and got him alone, Suala got no things from the Suala got his own. Can the name say, Draw, Gansuma Kri, Nonsawi, Gansuma Tarak, Tianuma Nonsawa, Nun Tarakon, Kriya, and okay, you can't do it. Not to be the
Jabiling akan sombong itu tak dalam orang penting. Anda cina tahu ya ti. Rolan hinta cak sombong akan sang alat kita acam noa beli sang zua jemai. Jadi kalau anda akan fikir ama asikan kejam asinat anda noa akan usah. Kah, justru awun an tahu tangi awun anjak di anjak tak an tahu tangi sang zua jemai beli sang beli ha acam ni. Jadi noa anda jorong wang di justru asikan kejam asinat cina cina justru akan fikir. Kau sambil kan tak sah juga kan sih. Kau sambil kan tak sah jadu dengan kita pada apa? Ini semua yang mengalami sukar belum. Minum lagi kentung ane tak sah ane. Ini sama oke. Terawih semua. Kan Yesus ada sah dengan kau sah dengan tak sah ini. Kami Yesus tak sah macam apa sih? Ini ya. Kasih bukan so. Nukut tu pun hidup ini. Ankor lagi. Tiup sunakan rezaman. Ankor lagi angin dia. Acik dah lulus, ambil dah cok. Mereka tu cuma lulus, cuma hanya belajar dan mengenal. Jadi, siapa pun boleh jadi saya ini sendiri. Ini adalah misalnya. Ini adalah ni, rongki usah cincang cincang kunci. Ini sangat hebat, jadi cuma tolong. Jadi kan, anda kalau kita anda ketika Yesus mesti ada di sini mana? Kan lay di sana le, lay rong di sahar sana le. Lelong tu ciri ni bukan ciri boy dah kita. Aku tu juga cenderung tak mungkin nama. Aku tu boleh sih mereka. Kalau tidak, mereka tidak lay. Ini yang nukon tu pun ini. Israel lah, Israel orang tunggut satu ni kan ruang ni yang di. Ani itu Israel orang tunggut satu ni faham. Lelong tu bungkuk ini suara mengaruh sok tu yang Yesus Kristus saya asyik jadi anu bawa. Bisa memperoleh anu kan kan yang sedap. Rama, di sini kita di sini di sini kita untuk pinjam mungkin, misalnya hasil doang, sah tak kamu? Ibe, di sini doang kita di sini kita untuk pinjam di sini kita doang. Atuh kan tuh ni, kalau atuh tak so ni tu, ni mukul bi, di sini mukul orang so ke, kan sah esok ni, di sini mukul orang yang kita pinjam sah ni, ini acina ni, atuh sah nak sah tu, Rama. Jadi tu tu so dia, nang lagi tu nang aku kira sih, kan esok aku kira sih. Dalam lama kan nak le, saya awal ni aku kian kian lalu dalam lama kan berdoa tu. Pasti ada dalam tempat. Oh, saya awal mana? Saya awal ni apa tu kan berdoa. Asal ni kan zaman tu ni kan sih. Jadi kan, kan jadi ni. Saya awal kan aku lalu dengan berita sangat kan di nasib sudah. Pasti ada dalam tempat. Apa kata kan cuma. Macam mana sih? Macam kan dalam nak, awak nak bersuara kan dalam nak sih? Kan nak nak ya? Kan sungai tak dalam nak bermoh morong ini dibuat sejauh. Jadi bermoh macam set dalam tuin tan semua kubur ni. Tadi pun nak nak ada kan sana le, kan nak sah kan ada sejauh. Atau sana nak kami bermoh dia mohon tan saya maklum ada tahu. Jadi macam nak lagi macam nak bermoh dan apa? Jadi kan kubur ini sambil kan anpas, diam diam ni, oh. Ningan dia set nak, minum apa minum tu, saya masih tahu nak kasih ke, lom rakyat nak bor mau makin, nanti orang tu boleh nak kasih. Cross barang kita akan tu dah tuh isu ni, itu sana. Atau sana, nun tarin kan nun kayu, nun tarin tu arah kita jalan ni, kan tu kan tu kerja. Nanti orang macam tu acang sampai nak apa kau ni, sedap macam itu minum apa kita tu ni. Kerja macam mana kan nun tarin nun makin, cerewa acang sampai cerewa bom kan tu. Zoom tu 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 mile kan kan feeling, your rich or crypto kan kan feeling sih, ah, asyik tu, jero, jadi sih ilang pun feeling yang nak, more time dan dulu ni kan off hasil, stick kedin, ada lah we di memo, dan dulu kan stick the top kita tadi, bible dan sosial jisu ini sok jauh, dan Jesus ini macam ni kan, macam kan siapa kan, macam ni kan yang sih zaman dia impun zaman surat surat dalam sih dalam yang dia deh. Kami kan asal ni, asal nama pisang pun, kau nama pisang pun, asal nama lembak pun sih. Jadi ni, oh, akhir zaman pun dia ni macam tu, juga orang dor, dia zaman dah kan sekali, nama bukan nama dia, bukan bah, boleh jadi kan. Jeng chang pon, pon ni lau pak, lau pak tu dua ding. Tang cak cak sih, macam tu tang cak ding. Jadi ni, apa tu cumi sih, jadi cak nong kau ni. Kan tang kau ni cak kau ni. Karena ni kan, kau ni kisah.